ke Melaka. Berpisah jua, akhirnya beta dengan kerajaan beta ini. Namun selagi hayat di kandung badan, akan beta rampas kembali Melaka ini dari Benggali Putih Durjana itu. Dan pastinya Melaka akan bebas suatu hari nanti. Ampun tuanku, Semapati mohon diampun. Ya paduka. Segala persiapan sudah siap diatur tuanku. Disilakan berangkat segera tuanku, kerana musuh sedang menghampiri kita tuanku. Baiklah paduka memandang. Kemanakah gerangannya kita akan berundur? Silakan tuanku. Sedutan pada video itu tadi menunjukkan bahawa Kesultanan Melayu Melaka telah mempunyai sistem pentadbiran yang sistematik. Kesultanan Melayu Melaka mengamalkan institusi beraja di mana raja dibantu oleh para pembesar dalam pentadbirannya. Murid-murid masih ingatkan lagi tokoh-tokoh Melaka yang berwibawa seperti Sultan Muzaffar Shah, Sultan Mansur Shah, Sultan Alauddin Riayat Shah, Bendahara Tun Perak yang bijaksana serta Hang Tuah lima bersaudara yang gagah berani. Kehebatan dan ketokohan mereka telah berjaya menjadikan Melaka sebuah empayar yang luas, pelabuhan antarabangsa, emporium di timur dan menjadi kuasa yang disegani di rantau Kepulauan Melayu. Kehebatan dan ketokohan serta kekuatan Melaka telah berjaya meninggalkan warisan dan ketemadunan kepada negeri-negeri Melayu. Warisan tersebut adalah seperti sistem pentadbiran, sistem perundangan, sistem ekonomi dan sosio budaya. Warisan Kesultanan Melayu Melaka yang akan kita bincangkan pada siri kali ini adalah berkaitan dengan sistem pemerintahan dan juga pentadbiran. Struktur pentadbiran di negeri-negeri Melayu boleh dilihat pada rajah struktur pentadbiran berikut. Di puncak pentadbiran, yang mengetuai pentadbiran ialah Sultan. Sultan dibantu oleh pembesar di peringkat negeri, diikuti dengan pembesar di peringkat daerah dan jajahan. Struktur terakhir dalam lapisan pentadbiran ini berkaitan dengan penghulu di peringkat kampung. Murid-murid, lapisan pertama dalam struktur pentadbiran negeri-negeri Melayu diketuai oleh Sultan. Sultan merupakan pemerintah tertinggi. Baginda mempunyai kuasa mutlak. Baginda atau Sultan dianggap sebagai lambang kedaulatan negeri. Tahukah murid-murid apa yang dimaksudkan sebagai berdaulat? Berdaulat menunjukkan seorang raja mempunyai ciri-ciri kesempurnaan, ciri-ciri keistimewaan. Baginda juga dikaitkan dengan mempunyai ciri-ciri keunggulan peribadi dan juga ciri-ciri kepahlawanan ketika menentang musuh. Mengapakah kedaulatan ini penting kepada seorang sultan? Dengan konsep daulat ini, seseorang sultan mampu mewujudkan keamanan dalam kerajaannya dan berjaya mengukuhkan sokongan serta taat setia pembesar serta rakyatnya. Murid-murid, bagaimanakah kedaulatan seseorang raja dikukuhkan? Raja biasanya mempunyai keistimewaan yang tidak dimiliki oleh orang lain termasuk pembesar dan rakyatnya. Pernahkah murid-murid mendengar bahasa istana atau bahasa dalam? Beta menunjukkan kata ganti nama diri. Beradu, kering, bersantap. Rakyat biasa tidak dibenarkan menggunakan bahasa dalam. Tahukah murid-murid apakah warna diraja? Kuning adalah warna diraja. Biasanya digunakan pada pakaian dan kesemua perkakasan yang digunakan oleh raja seperti sapu tangan termasuklah payung. Selain daripada itu, Sultan juga mempunyai cop mohor raja. Cop mohor diraja menunjukkan lambang pada surat rasmi sesebuah kerajaan ataupun negeri. Ia juga merujukkan sebagai lambang pengesahan arahan daripada raja. Raja juga mempunyai alat muzik diraja, iaitu naubat yang membawa maksud naubat gabungan sembilan alat. Antara alat muzik dalam naubat ialah seperti gong,
Nekara, Nefiri dan juga Serenai. Istimewanya, nobat ini hanya boleh dimainkan dalam upacara rasmi seperti pertabalan, kemangkatan dan keberangkatan duli. Murid-murid, selain daripada itu juga, raja-raja memiliki alat kebesaran yang tidak dimiliki oleh rakyat biasa. Antara alat kebesaran tersebut adalah seperti keris, pedang, mahkota, termasuklah payung berambu berwarna kuning. Tahukah murid-murid, alat-alat kebesaran ini berjaya mengukuhkan kedaulatan seorang sultan? Perintah raja mesti dijunjung dan dilaksanakan. Kegagalan seseorang pembesar dan rakyat melaksanakan arahan raja dianggap sebagai penderhaka. Penderhaka akan terkena tulah. Lapisan kedua dalam struktur pentadbiran di negeri-negeri Melayu ialah pembesar negeri. Murid-murid, masih ingatlah lagi berkaitan dengan sistem pembesar empat lipatan pada zaman Kesultanan Melayu Melaka? Pembesar berempat seperti bendahara, penghulu bendahari, temenggung dan juga laksamana. Pembesar-pembesar seperti ini juga terdapat di peringkat negeri. Pembesar di peringkat negeri ini membantu sultan di dalam pentadbiran. Mereka juga diberi kuasa untuk mentadbir wilayah dan dibenarkan mengutip cukai. Bezanya, pembesar-pembesar bagi setiap negeri ini mempunyai gelaran yang berbeza. Lapisan ketiga dalam struktur pentadbiran di negeri-negeri Melayu ialah pembesar peringkat jajahan dan daerah. Pembesar di peringkat jajahan dan daerah diberi tanggungjawab untuk menjaga keamanan. Pembesar juga dibenarkan memungut cukai dan menyerahkan sebahagian daripada hasil dan juga kutipan cukai kepada sultan. Pembesar juga diberi tanggungjawab untuk menyediakan tenaga buruh dan membekalkan angkatan tentera sekiranya negeri berperang. Pada dasarnya, pembesar di peringkat daerah dan jajahan ini diberi tanggungjawab untuk mempertahankan kedaulatan negeri. Murid-murid, lapisan keempat dalam struktur pentadbiran di negeri-negeri Melayu ialah pentadbiran peringkat kampung. Peringkat kampung biasanya diketuai oleh ketua kampung dan seringkali dikenali sebagai penghulu dan juga penggawa. Ketua kampung ini diberi tanggungjawab untuk menjaga keamanan di peringkat kampung dan menjadi perantara antara orang kampung dan juga pembesar di peringkat jajahan. Ketua kampung juga diberi tanggungjawab untuk memungut cukai, menyediakan tenaga kerja dan juga tentera. Untuk pengetahuan murid-murid, ketua di peringkat kampung ini penting dalam usaha mewujudkan, memastikan ketaatsetiaan rakyat kepada raja. Selain daripada ketua kampung, gulungan agama merupakan orang penting sebagai pemimpin di peringkat kampung. Gulungan agama ini adalah terdiri daripada cerdik pandai Islam. Setengah daripada mereka dilantik menjadi penasihat sultan seperti menjadi mufti dan juga menjadi kadi. Di peringkat kampung, gulungan agama ini dihormati kerana mereka menjadi imam, khatib, bilal dan juga juru nikah. Setengah daripada mereka bertanggungjawab untuk mengajar dalam pengajian agama dan juga berdakwah. Gulungan majlis juga dianggap pemimpin yang penting di peringkat kampung. Gulungan majlis ini terdiri daripada pawang dan bomo. Mereka ini dikatakan mempunyai kuasa majlis untuk menyembuhkan penyakit. Mereka juga dikatakan berpengetahuan dan berkemahiran untuk mengenali perubatan herba. Murid-murid, dapatkah mengaitkan sistem pentadbiran Kesultanan Melayu Melaka dan negeri-negeri Melayu dengan sistem pentadbiran pada hari ini? Kalau pada zaman Kesultanan Melayu Melaka dan negeri-negeri Melayu, pentadbiran diketuai oleh sultan. Pentadbiran pada hari ini masih lagi mengekalkan institusi diraja. Kalau pada zaman Kesultanan Melayu Melaka dan negeri-negeri Melayu, raja dibantu oleh para pembesar, pentadbiran hari ini ditadbir oleh jemaah menteri. Murid-murid, kita patut bersyukur kerana Kesultanan Melayu Melaka telah pun mewariskan kepada kita sistem pentadbiran yang sistematik. Kita juga patut berbangga kerana Malaysia adalah antara negara di dalam dunia yang masih lagi mengekalkan institusi beraja. Sekian untuk kali ini.